Assalamualaikum warahmatullah dan salam sejahtera kepada bangsa walaupun sekalian Agaknya sebab inilah mereka takut hendak berdebat berkenaan dengan reformasi Reformasi yang mereka berjuangkan semakin lama semakin basi, semakin lama semakin mati Dulu mereka ini cukup bising menentang lantikan politik Dan sekarang siap ada dalil lagi tuan-tuan sekalian untuk membenarkannya Pish tak ingat dunia tuan-tuan dan perempuan sekalian Inilah dia nama dia, cakap tak serupa bikin kita intro dulu. Lalala la, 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 la. macam ni tuan-tuan dan puan-puan sekalian. Sekarang ini saya tahu anak-anak papa terutamanya ahli-ahli PKR tengah bersilat gila-gila cuba untuk menafikan dan menidakkan tuduhan nepotisma yang dikenakan ke atas mereka. Manakah tidak tuan-tuan dan puan-puan sekalian? Kemenangan Nurul Izzah Anwar dalam pemilihan timbalan presiden baru-baru ini memang seolah-olahnya mencerminkan nepotisme itu benar-benar berlaku dalam parti keadilan ini. Sebab apa? Sebab kita semua tahu even orang PKR sendiri yang telah mendedahkan betapa pengundian pada kali ini penuh dengan penipuan, penuh dengan cacam merbah dan juga penuh dengan keraguan. Anda bayangkan tuan-tuan dan perempuan, jumlah perwakilan yang layak mengundi lebih kurang 29,000 orang. Tetapi, jumlah undi yang telah diperoleh untuk kedua-dua ini, Rafizi Ramli dan juga Nur Izzah, kalau dicampurkan dalam 13,000 lebih saja, tuan-tuan dan perempuan sekalian. Bermaksud terdapat kehilangan hampir 16,000 undi perwakilan untuk pemilihan Timbalan presiden. Takkanlah mereka tak mengundi sebab mereka ini bukannya mengundi secara fizikal. Mereka ini mengundi secara online. Dekat rumah mereka pun boleh, dekat dalam jamban pun boleh, tengah makan pun boleh. Mana-mana pun mereka boleh mengundi tuan-tuan dan sekalian. Dan tempoh pengundian adalah dari waktu pagi sampai ke lima petang. Dan pengundian itu pula dijalankan menggunakan sistem blockchain yang dikatakan telah diimport dari Jerman. Jadi memang sangat-sangat pelik bila cuma ada 13,000 undi saja yang terlibat untuk mengundi sama ada Izzah ataupun Rafizi menjadi timbalan presiden PKR yang baru sampai ada cakap-cakap menyatakan bahawa sebenarnya Rafizi dapat 13,000 undi tetapi for some reason jadi 3,000 undi saja. Tetapi ini cerita yang dah lepas kita nak cakap lebih pun tak guna. Menurut Izzah telah pun sebagai timbalan presiden PKR namun segala benda yang menjurus ke arah itu menunjukkan memang berlaku nepotisma. Apatah lagi kita memang tahu secara asasnya ini ialah penggal terakhir Datuk Seri Anwar Ibrahim menjadi Presiden PKR. Maka memang diketahui berkemungkinannya beliau mahu melantik orang yang sangat-sangat dipercayai olehnya untuk menjadi Presiden PKR baru pada masa akan datang. Setelah tentulah lantik anak sendiri. Nak lantik Rafi sekarang, haha -ha, lain melah pecah cerita dia kan? Tetapi bukan itu yang ingin saya ceritakan dekat sini tuan-tuan dan perempuan sekalian. Tuduhan nepotisme itu pun mereka dah tak tertangkis sebenarnya. Tetapi sekarang ini, dari mulut Datuk Seri Anwar Ibrahim sendiri tuan-tuan dan beliau telah menyatakan lantikan politik itu adalah sesuatu yang perlu dibuat bagi menghargai mereka yang telah memberikan sumbangan kepada parti. Anda bayangkan, Datuk Seri Anwar Ibrahim sendiri bercakap dalam Kongres Keadilan, lantikan politik itu adalah untuk mereka yang telah memberikan sumbangan yang besar kepada parti bukan kepada negara, bukan kepada parlimen, bukan kepada kerajaan, tetapi kepada parti. Membalas jasa mereka, tuan-tuan dan perempuan sekalian. Luar biasa sungguh. Sebab apa tahu? Sebab kita ingat yang PKR ini, Datuk Seri Anwar Ibrahim ini sendirilah orang yang cukup menentang amalan lantikan politik. Ketika zaman Barisan Nasional, membawa ke zaman Perikatan Nasional, ketika kerajaan-kerajaan terdahulu membuat lantikan-lantikan politik, Beliaulah orang yang pertama terkedepan menghantam lantikan politik itu sebagai amalan kronisma, amalan untuk kata apa membalas budi, amalan untuk mengkayakan kawan-kawan, macam-macam lagi tuduhan tuan-tuan dapat sekalian Dan pada tahun 2023, ketika awal-awal Datuk Seri Anwar Ibrahim menjadi perdana menteri, ketika awal-awal kerajaan perpaduan ini menerajui negara kita ini, beliau dengan jelas mengatakan bahawa kerajaan tidak akan melaksanakan amalan lantikan politik secara membabi buta seperti itu, tuan-tuan dan puan-puan sekalian. Beliau sendiri kata tidak akan lagi membuat lantikan politik untuk menganggotai atau mengetuai mana-mana GLC, mana-mana badan berkanun dan sebagainya. Namun begitu, sepanjang pentadbiran Datuk Seri Anwar Ibrahim ini, kita dapat lihat begitu banyak sekali pelantikan-pelantikan politik ataupun berkait politik yang berlaku. Seperti pelantikan mantan pembantu kepada Wan Azizah untuk mengetuai satu JLC and then kemudiannya pelantikan seorang ahli politik yang kata apa, terkait dengan apa, rasuah sebagai pengurusi kepada satu JLC lain pula and then yang paling popular dan paling jelas sekali pelantikan Farhash Wafa Salvador mendapat begitu banyak sekali jawatan-jawatan tinggi dalam syarikat-syarikat tersenarai tuan-tuan dan puan-puan sekalian. Jadi ini semua menunjukkan betapa kerajaan ini cakap tak super bikin. Dan mungkin kerana tidak tah diasak kiri, kanan, depan dan belakang, pada tahun 2004, mereka telah menyatakan bahawa lantikan politik itu berdasarkan kepada kelayakan mereka sebagai seorang profesional dan sebagainya. Walaupun mereka ini ahli politik, kata Datuk Seri Ibrahim dan juga kerajaan, jangan dikesampingkan, jangan diskriminasi sebab mereka ini ada kepakaran profesional masing-masing kerana itulah mereka ini dilantik secara dasarnya tuan-tuan sekalian. Maksudnya mereka memang ahli politik, ada jawatan politik tetapi mereka ini profesional. Namun kita semua tahu lantikan-lantikan dibuat tak ada kaitan langsung dengan kepakaran mereka tuan-tuan dan puan sekalian. Sebagai contoh saya just sebut nama Farhash Wafa Salvador apa kepakaran dia ada sampai dia dapat memiliki begitu banyak sekali jawatan dalam GLC ataupun syarikat-syarikat tersenarai dan sebagainya. Apa kelayakan beliau? Nampak tak kat situ? Tetapi tak apalah, itu cerita lain. Sebab nak cerita boleh-boleh pun, pun tak boleh juga. Sebab Bloomberg meraporkan yang Datuk Sri Yana Ibrahim telah mengarahkan SPRM jangan siasat kes Farhaj. Tetapi beliau, walaupun Anum menafikan, tetapi tak saman pula Bloomberg. Tak apalah belakang cerita itu, tuan-tuan dan puan-puan sekalian. Tetapi itulah, selepas beberapa kali membuat ya tak, ya tak, ya tak, akhirnya pada Kongres Keadilan baru-baru ini, Perdana Menteri telah menyatakan dengan jelas betapa lantikan politik itu bukanlah satu benda yang patut dihalang sebaliknya merupakan satu penghargaan kepada mereka yang telah memberikan sumbangan kepada parti. Luar biasa tuan-tuan dan puan-puan sekalian. Dan benda ini telah disambut dengan gembira secara sarkastiknya oleh Ketua Pemuda AMNO iaitu Dr. Akmal Saleh. Beliau dalam satu hantaran telah mengucapkan terima kasih kepada Datuk Syed Ibrahim, terima kasih kepada PKR dan Pakatan Harapan kerana akhirnya selepas sekian lama mereka akhirnya faham kenapa Barisan Nasional zaman menjadi kerajaan dahulu membuat begitu banyak sekali lantikan-lantikan politik. Kenapa menghargai jasa mereka yang telah menyumbang dengan begitu besar terhadap kemajuan dan kehebatan parti. Jadinya tuan-tuan dan puan-puan sekarang ini kita tak cerita banyak. Kita semua tahu yang antara janji reformasi oleh Perdana Menteri ialah untuk tidak lagi membuat lantikan politik. Saya dah sebut pun pada awal video tadi, tuan-tuan dan puan-puan sekalian. Dan kita tahu janji itu makin lama makin diketimbangkan. Makin lama makin dihilangkan dan sudahnya mereka menggunakan segala alasan, segala dalil, segala apa sahaja yang mereka boleh keluarkan untuk menjustifikasikan dan menghalalkan tindakan mereka, tuan-tuan dan puan-puan sekalian. Macam kes nepotisme, kita cakap beliau dia kenapa cuba untuk menaikkan Nur Iza. Oh mereka kait pula Khalil Hadi pernah jadi ketua pemuda PAS and then menantu apa kata nama Tuan Guru Hadi pernah jadi ahli majlis syura dan sebagainya. Kita boleh buat video untuk menjelaskan tentang perkara itu tapi tak apa. That is another story for another day. Tetapi itulah dia tuan-tuan dan puan-puan sekalian dengan kenyataan terbaru oleh Perdana Menteri berkenaan dengan lantikan politik ini jelas dan nyata kita tahu betapa reformasi sudah mati reformasi sudah basi tak guna pada Menteri kata kita akan lead reformasi dengan barisan yang baru dan lama kenapa kerana sudah tidak ada lagi reformasi tuan-tuan dan puan -puan. sepatah haram pun benda yang dijanjikan semasa reformasi dulu dilakukan pada ketika ini bahkan ada di antaranya yang cuba untuk dilupakan begitu sahaja tetapi mereka fikir rakyat mudah lupa jangan risau rakyat tidak mudah lupa dan rakyat tidak akan lupa kerana selama 25 tahun inilah mantra mereka tuan-tuan dan puan-puan sekalian agenda reformasi demi untuk memburukkan kerajaan yang lama menyebabkan begitu ramai sekiranya rakyat terpaksa berhadapan dengan keadaan negara yang makin lama makin tunggang terbalik di bawah kerajaan perpaduan madani ini. Dek kenapa gaungan reformasi dan janji-janji kosong mereka selama 25-26 tahun yang lepas. Tetapi sekiranya kalau masih lagi ada orang yang taksub dengan PMX dan juga Kerajaan Madani Serta PKR itu Kerana kali dikencing dan diketimbangkan Saya si cakap terus terang Piramli ada kata-kata yang baik untuk anda senangnya Boleh faham? Bodoh Pahlul unta, Paral Labu asap Kau parang saya besar Akal tak ada lah Bodoh